Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab Wa yaj'al yaj'allahu iwaja Wa usalli wa usallim ala rasulihi al-karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Nanti malam benar Menteri, Dato' Sri Fadilah, rakan-rakan Menteri, KSN, KPPA dan rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita dapat bersama sekali lagi dan semalam terlebih saya tahu saya telah menyenaraikan beberapa kejayaan kita dalam rangka ekonomi madani di parlimen ringgit dengan prestasi terbaik di Asia. pengangguran kadar pengangguran terendah dalam 10 tahun. pelaburan tertinggi dalam sejarah negara Malaysia merdeka. Dan termasuk rating dan sebagainya dan saya percaya sudah-sudah ikuti. Baik. Tapi ini semua kerana berkat kerjasama semua. Ya. Pertama dengan izin Allah Subhanahu taala duanya dengan pasukan kita dan kerajaan jemaah menteri penjawat awam dan seluruh sektor awam dan swasta tetapi selalu saya merenung semalam setelah jemaah menteri ada mesyuarat khas mempertimbangkan keputusan penghakiman Kota Kinabalu dan keputusan kita setelah berunding berjam-jam mendengar um, pandangan dan uh, usul dari tiap uh, ahli jemaah menteri uh, diantara yang paling terakhir itu Azalina lah uh, dan maka kita memutuskan secara konsensus muafakat tentang apa yang kita putuskan dan uh, soal um, 40% yang kata ikut uh, 112 CD dan juga pertimbangan tentang um, keputusan kita juga yang itu tidak kita rayu tetapi keputusan penghakiman yang kita rayu dia akan saya jelaskan di parlimen esok secara lebih terperinci tapi yang saya nak jelaskan begini jangan um, kita terlalu selesa dengan kejayaan ini kita bersyukur tapi bersyukur itu harus ada kewaspadaan ya lihat saja perkembangan negara-negara ASEAN rantau ini dan dunia negara yang relatif kecil seperti Malaysia itu bila dia meningkat maju tentu menjadi perhatian positifnya dia jadi perhatian untuk pelancongan pelaburan Kewaspadaannya kerana apakah kita dapat bertahan dan apakah mungkin bukan hanya bertahan dari segi ketahanan nasional domestik tetapi tentang iri hati dan juga uh, permusuhan luar ikut rebutan um, sejarah kalau kita dapat menyingkap lembaran sejarah atau menghimbau lebih luas tidak ada negara yang dapat bertahan bila mula um, dirasuk bibit-bibit kealpaan, kecuaian kehampaan itu kita kena ingat dan tanggungjawab saya dengan rakan-rakan itu mengingatkan kita semua nah, kalau istilah kalau dalam semangat Al-Quran ya, ayat-ayat awal itu satu peringatan yang sangat relevan, yang pernah saya uh, ungkapkan atau di sini atau di perbendaraan ya yang dalam muzammil dan mudathir ya. manusia ni selalunya kalau tidak di asak dengan peringatan dia akan alpa sebab itu ya, dia qum fa wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir ya maknanya bangun dari kealpaan dari tidur dari kecuaian dari ya, kelemahan, kumpa antir dan bangun itu untuk mengingatkan yang pertama warabba kafakbir, bahwa kita ini makhluk insan kerdil, aibadur rahman hamba Tuhan. Hmm, jangan kita lupa jabatan itu hanya pinjam sebagai amanah sementara laksanakan dengan sebaik mungkin. Ketua unit, ketua jabatan, ketua sosial negara, Perdana Menteri, semua itu sementara. Dalam sejarah kita, lagi lebih-lebih lagi. Ada Perdana Menteri tak cukup setahun, ada Perdana Menteri dua tahun, ada Perdana Menteri tiga tahun. Ada Perdana Menteri dua puluh dua tahun. Tapi semuanya itu peringatan kepada kita. Tidak ada yang kekal. Sebab itu, warabbaka fakabbir ingat dan insaf. Tapi susulan ayat itu itu wasia bakaf tahir. Ini peringatan yang sangat jelas membersihkan diri jiwa dan suasana kita. Ya. Jadi dalam negara pun saya ingat kalau kupasan-kupasan ulama muktabar zaman semasa iaitu kita tidak kekal sehingga kita betul-betul ada kecerdasan pencerahan keinginan untuk membawa perubahan berikutnya dan tidak terperangkap dengan ruang selesa kalau kupasan baru kalau sudah teliti di antara karya Karl Bright, agak saya dia bicara tentang culture of contentment. Budaya selesa. Ya, apalagi negara kecil kita catat rekod sejarah. Tetapi apakah kita ada keupayaan perbaiki atau tidak? Jawabnya ada. Jawabnya it'an fil amal. Yang disebut culture of excellence. Striving for excellence itu teori baru. Tapi kalau dalam rumusan hadis Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu itqan fil amal, maknanya <coughs> striving, kecemerlangan dalam tiap amal. Jadi sudah sudah yang saya nak tekankan di sini ialah keperluan kita untuk senantiasa waspada dan bekerja. Dari sudut kerja, ya kita jayakan ASEAN dan seperti mana saya sebut itu diterima di negara di kalangan dengan negara ASEAN dan juga di rantau dan di dunia bagaimana negara yang relatif kecil dapat mengendali satu sidang yang besar cara sangat cekap dan efisien dan keselamatannya kerangkanya dalam bukan puluhan ratusan mesyuarat yang dikendali di semua peringkat. Jadi boleh kita syukur Alhamdulillah. Tetapi yang saya nak tekankan ialah peringatan kepada kita bahawa ia kerana pertama sekali negara ini aman. Dalam keadaan bayangkan ini, bayangkan mana, mana negara lain di mana komposisi kaum, agama dan wilayah berbeza seperti Malaysia ini. Kita ini we take things for granted. Ya. Tapi cuba kita renung negara mana di Asia satu dua tiga empat di Afrika yang suku kaumnya semuanya kalau pun nampak relatif aman tetapi volatile dan tidak tidak mantap. Bagi kita setakat ini Alhamdulillah Jadi sebab itu saya kata Jangan buat andaian mudah Jaga keharmonian ini Sekali lagi saya tegaskan. Ya, sebab kita renung tengok negara Asia yang ada percaturan pergaduhan antara mazhab, antara kaum, antara suku kaum. Antara ideologi yang panas dan menyebabkan gambaran negara itu sebagai dalam keadaan yang tidak stabil. Jadi kita aman. Aman tentunya pasukan keselamatan. Tetapi yang pentingnya itu kesedaran rakyat. Yang keduanya politiknya stabil. Kita alami umpamanya politik stabil yang lama kemudian politik yang tidak menentu dan mengesan kepada rakyat. Bila pencaturan pimpinan politik itu berterusan dan tidak ada ketentuan tetapi dalam kehangatan, suhu hangat itu orang tak fikir itu. Dia fikir nak bertempur. Dia tak fikir kesannya kepada negara. Jadi negara harus aman politik harus stabil dan kestabilan dan kekuasaan itu bukan untuk pimpinan untuk merompak kekayaan sebab itu saya bagi saya itu tata kelola sangat penting ya, ya kita bicara soal 40% ke pembangunan ke yang penting itu tata kelola dapatlah buang banyak mana pun kalau tak diurus dengan baik tak selesai masalah dan kita akan popularkan apa yang Mohandas K. Gandhi yang dikenali sebagai gelaran Mahatma Gandhi pernah ungkapkan itu ya. The world is enough for every man's need but will never be enough for every man's greed. Bayangkan kalau kita urus dengan baik, saya percaya manfaat kepada rakyat itu akan jauh lebih baik. Tapi kalau orang politik Itu dia bicara soal Kaum dia Negeri dia Parti dia Kepentingan kelompoknya Padahal Kalau diurus dengan baik Kita jaga kepentingan rakyat semua Dan pengagihan itulah jauh lebih adil Baru dia disebut Al-Adl wa'l-Ihsan Tiap hari Jumaat dengan khutbah itu Tentang adil dan ihsan itu menjamin kesejagatan Jadi faedahnya terselimpah. Sebab itu bila negeri aman, negara aman, politik stabil, pengurusannya itu harus telus. Tata kelolanya harus baik. Dan mesti melihat ke depan. Ya, macam saya umur saya ini kalau nak fikir soal transformasi digital, energy transition, AI itu bukan dalam kerangka yang saya baca dulu tetapi kenyataannya itu ialah bahawa dia kata zeitgeist istilah Jerman the dictate of the times the zeitgeist sekarang ini menuntut kita mengekalkan yang saya sebut yang lama akar berakar kepada yang lama bahasa kita agama kita budaya kita perpaduan rakyat kita tetapi menggapai yang baru teknologi baru yang sekitar menggapai di langit. Jadi nak ada sebab itu di sekolah-sekolah pondok punya sementara kita ambil keputusan, terima kasih JAKIM juga untuk bantu mereka. Kita tidak mengganggu kurikulum mereka. Kitab-kitab yang dia baca, kitab Hayrul Mudin atau Kimia Saadah Imam Al-Ghazali atau munyatul musalli yang popular sekarang soal ya uh, Fatani Fathani atau lain-lain lah. Tetapi kita minta supaya dia juga terima cabaran baru ini tentang Tibet, tentang AI dan tanggungjawab kita itu mengisi supaya dapat dia bersaing. Ini beberapa perubahan tata kelola yang baik, yang cekap dan kesediaan kita membawa agenda baru. Sebab itu National Semiconductor Strategy, saya terima kasihlah kepada rakan-rakan yang menyediakannya. Saya kagum ke Jepun, ke Korea, ke Amerika Syarikat, di Eropah. Rupanya pelabur-pelabur dalam bidang data center dan AI itu dia baca tu, National Semiconductor Strategy. Dan dia ditanya saya kalau we are serious in our desire to implement this strategi this particular strategy and NSS ini they will certainly come in ini termasuk Nvidia baru-baru ini dan semua orang seperti tahu manusia individu terkaya di dunia dengan 5 trillion dollars now dia jumpa saya di Korea ya bukan sebab saya Anwar tapi ada orang kata oh sebab Anwar PMX saya pun ada perasaan sikit tapi saya fikir eh bukan juga sebab negara ini sebab uh, the team sebab dasar kita sebab insentif sebab kecekapan kita then you realise bahawa sebenarnya dia datang itu kerana minatnya dan dia lihat pelaburan awal di, di Johor tapi dia sebut kepada saya itu not many countries he has seen The Malaysia is an exception kata dia because you have that semiconductor strategy you have that clear focus on the need to utilize AI both in government in education and in the private sector. Nah, jadi sebab tu saya kata semua ini bermula dari negara aman politik yang stabil, tata kelola yang ke arah yang lebih baik dan dasar-dasar semasa darah mengekal identiti jati diri kita, jati akidah kita, akhlak kita, syasiyah kita, budaya kita, bahasa kita tetapi menggapai teknologi baru dengan berani dan dengan bersungguh-sungguh. Semoga Allah member, merestui usaha kita bersama dan saya mengajak saudara dalam keadaan kita selesa bagaimanapun jangan lupa hal ini. Saudara tidak ada negara yang bertahan dan kekal dalam tahap yang sama. Ada pasang surutnya. Kita agak belum cukup pasang baru naik nak pasang. tapi jangan bagi surut awal untuk pertahankan ini dan ini bukan perkara baru saya perikat awal saya jadi Perdana Menteri saya selalu gunakan The Khaldunian Theory ya. Eh? um, Ibn Khaldun Ibn Khaldun yang mengkaji ini dengan negara, negara Afrika Utara pada masa itu apa yang menyebabkan esprit de corps asabiyah yang naik mengapa dalam generasi kedua dia menatar di generasi ketiga dia merosot kerana idealisme dan nilai itu sudah hilang sebab itu dalam madani ini kita cuba pupuk asap soal nilai soal akhlak sebagai yang agak sebati dengan kita so terima kasih ya kata saya terima kasih dan mudah-mudahan kita bekerja dengan semangat ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh